Walaupun Pejuang adalah sebuah parti politik Melayu, ia akan mematuhi semua dasar liberal dan keistimewaan yang diberikan kepada bukan Melayu, kata pengasasnya Dr. Mahathir Mohamad. Bekas Perdana Menteri itu berkata kerajaan yang dikuasai Pejuang akan menyokong prinsip demokrasi dan kedaulatan undang-undang dan menolak sebarang bentuk penyalahgunaan kuasa serta rasuah oleh kerajaan. Beliau berkata kerajaan yang dikuasai orang Melayu memberikan keistimewaan tertentu kepada bukan Melayu yang tidak diberikan oleh negara berbilang kaum lain. Akibatnya, kaum lain dibenarkan untuk mengekalkan identiti mereka dengan negara asal, bahasa, budaya, sekolah dan sebagainya. Beliau berkata liberalisme Malaysia terhadap bukan Melayu tidak dapat ditandingi dalam apa jua cara dan konflik antara rakyat pelbagai etnik jarang berlaku.